Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wa anshur alaina min khaza ini rahmatika ya arhamar rahimin. Okey, insyaAllah dalam video kali ini kita akan ulang kaji soalan UPKK dalam subjek adab. Okey, dalam subjek adab ni dia ada empat bahagian uh, iaitu A, B, C dan D dan kita akan tengok soalan ataupun contoh-contoh soalan dalam bahagian A ianya berkaitan dengan perkara asas dalam subjek adab. Okay, antara contoh soalan dia ialah ha, suaikan pernyataan di bawah berkaitan dengan adab aa, dengan Allah ataupun adab dengan Rasulullah. Okey. Soalan pertama, berselawat ke atas Nabi. Okey, berselawat ke atas Nabi ni adalah Uh, adab dengan uh, Allah ataupun adab dengan Rasulullah. Okey, berselawat ke atas Nabi adalah adab dengan Rasulullah. Okey, kemudian yang kedua, berdoa memohon sesuatu. Okey, kita berdoa dengan siapa? Allah ke Rasulullah? Okey, berdoa minta dengan Allah. Okey. Uh, adab dengan Allah. Kemudian mengamalkan sunnah. Okey, mengamalkan sunnah adalah adab dengan Rasulullah. Okey, apa yang Rasulullah buat kita buat, itulah sunnah. Kemudian berzikir, berzikir, berzikir kepada Allah. Okey, adab dengan Allah. Kemudian membaca Al-Quran juga ialah adab dengan dengan Allah. Okey, kena bezakan antara adab dengan Allah ataupun adab dengan Rasulullah. Boleh. Seterusnya, tandakan right pada penyataan yang benar dan pangkah pada penyataan yang tidak benar. Okey, yang pertama memberi salam ketika berjumpa guru. Okey, ini penyataan yang benar. Kita okay, tanda right. Kemudian menjaga solat lima waktu. Ini adalah penyataan yang benar, tanda right. Meninggikan suara kepada bapa. Nah, ini penyataan yang tidak benar atau pernyataan yang uh, negatif meninggikan suara kepada bapa okey pangkah kemudian mencontohi Rasulullah dalam kehidupan mencontohi Rasulullah dalam kehidupan adalah pernyataan yang benar kita tanda right kemudian keluar rumah tanpa izin keluar rumah tanpa izin adalah pernyataan yang tidak benar okey kita tanda pangkah Baik, seterusnya soalan bahagian B. Soalan bahagian B ni adalah soalan yang berbentuk uh, objektif aneka pilihan. Uh, yang dia ada soalan, kemudian kita perlu pilih, uh, kita perlu bulatkan. Okay, bulatkan jawapan yang betul. Okey, nombor satu. Manakah bukan faedah menghormati orang tua? Alif menjadi anak soleh. Ba... Jiwa menjadi tenang, Jim hidup diberkati, Dal dimurkai Allah. Okay jawapannya ialah Dal, okay yang bukan faedah menghormati orang tua. Kalau soalan kata bukan, maksudnya pilihan jawapan kita mesti uh, yang menunjukkan perkara yang negatif. So dimurkai oleh Allah bukan faedah dia ianya adalah kalau bukan faedah maksudnya akibat. Ha, kalau contoh soalan tukar, manakah akibat tidak menghormati orang tua? Ha, sama je, dimurkai, dimurkai Allah. Okey, seterusnya, nombor dua. Tetamu yang hadir hendaklah dilayan dengan baik seperti bertanya khabar, ba menutup pintu, Jim bermasa muka dal memarahi anak tetamu. Okey, jawapannya ialah bertanya khabar. Okey, bertanya khabar. Seterusnya, nombor tiga. Pengertian orang kelainan upaya ialah Alif kurang makan, Ba tiada anggota, Jim tiada harga diri, Dal orang yang istimewa. So, jawapan dia ialah Dal. Pengertian orang kelainan upaya ialah orang yang istimewa. Okey, nombor empat. Manakah perkara yang perlu diamalkan ketika belajar? Manakah perkara yang perlu diamalkan ketika belajar? Alif tidak membuat kerja yang diberi. Ba makan ketika guru mengajar. Jim menumpukan sepenuh perhatian. Dal bercakap dengan rakan sebelah. Okey, kita baca soalan dia sekali lagi. Manakah perkara yang perlu diamalkan ketika belajar? Jawapannya ialah jim. Okey, menumpukan sepenuh perhatian. Okey, nombor lima. Mengapa gejala buli boleh berlaku di sekolah? Mengapa gejala buli boleh berlaku di sekolah? Alif tidak mematuhi peraturan sekolah ba sifat kasih sayang yang tinggi jim mengamalkan sunnah rasulullah dal menunjukkan kekuatan diri so kenapa gejala buli berlaku di sekolah ialah kerana okey alif jawapan dia tidak mematuhi peraturan sekolah Okay, dalam peraturan sekolah tu banyaklah termasuklah tidak boleh membuli. So, kalau dia langgar, sebab itulah uh, perkara macam buli ni boleh terjadi di sekolah. Okey, nombor enam. Jangan kita, tempat kosong, nasihat orang-orang dewasa. Jangan kita menghilangkan nasihat orang dewasa ataupun ba, jangan kita mengabaikan nasihat orang-orang dewasa atau jim, jangan kita menyucikan nasihat orang-orang dewasa. Dal, jangan kita mengguris nasihat orang-orang dewasa. So, manakah jawapan yang paling tepat? Jawapannya ialah, Ba, jangan kita mengabaikan nasihat orang-orang dewasa. Okey, seterusnya, nombor tujuh. Dilarang ziarah tempat kosong kerana akan menyusahkan tuan rumah. Alif seketika, ba terlalu lama, jim terlalu berat, dal sekejap. Okay. Yang mana satu jawapan yang betul? Dilarang ziarah terlalu lama kerana akan menyusahkan tuan rumah. Okay. Nombor 8. Islam melarang umatnya tempat kosong di tanah perkuburan Islam melarang umatnya apa Yang pertama ataupun alif membaca al-Quran ba membersihkan jim meratapi kematian dal memberi keinsafan Okey so apa yang Islam larang Islam melarang umatnya meratapi kematian di tanah perkuburan kita pergi ke kubur, kita menangis meraung-raung akibat daripada kehilangan mungkin orang yang kita sayang. So, nak sedih boleh tapi jangan meratap, jangan meraung, jangan apa tu menyalahkan takdir Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, itu maksudnya meratapi kematian. Okey, nombor 9, apakah erti majlis keramaian? Apakah erti majlis keramaian? Alif memberi perhatian. Ba, sambutan hari lahir. Jim, membuat makan-makan. Dal, meraihkan sesuatu peristiwa. Okey, erti majlis keramaian ialah meraihkan sesuatu peristiwa. Tak kisahlah hari lahir ke, nak buat makan ke. Uh, uh, kenduri kawin ke, itu semuanya adalah untuk meraihkan sesuatu peristiwa itu adalah majlis keramaian. Okey, nombor 10, mesyuarat bermaksud membincangkan sesuatu perkara untuk okey tempat kosong satu keputusan. Alif merangka, menipu, mencapai dan membangkang. Okey, mesyuarat bermaksud membincangkan sesuatu perkara untuk mencapai satu keputusan. Okay. Kemudian kita tengok soalan-soalan bahagian C. Soalan bahagian C adalah uh, berbentuk objektif pelbagai bentuk yang mana soalannya mungkin suaikan ataupun uh, mungkin gariskan, isi tempat kosong, uh, kelaskan dan sebagainya tapi dia ada bantuan jawapan untuk awak tulis. Okay. Kita tengok contoh-contoh soalan pada bahagian C. Okey, arahan soalan tulis betul atau salah pada penyataan di bawah. Alif, suara Siti lembut dan sopan semasa bercakap. Okey, yang ini? Ha, betul lah. Okey. So, kalau kita baca penyataan tu, kalau itu menunjukkan ayat yang positif ataupun ayat yang beradab, maka kita tulis betul. Kalau ayat tu, ayat yang negatif, membawa maksud yang buruk dan tidak beradab, Awak buat tulis salah. Okay, ini ingat eh, kena tulis betul ataupun salah. Jangan tanda right ataupun pangkah sebab arahan dia tulis betul atau salah sahaja. Okey, nombor dua. Membuat keka kekacauan, uh, membuat kekecohan atau protes kepada pengadil. Membuat pe uh, kekecohan ataupun protes kepada pengadil. Okey, ini salah. Ha, ini dalam adab bermain lah kita tak boleh nak buat kecoh, tak boleh nak protes kepada uh, pengadil. Okey. Nombor tiga, bermain telefon setelah berniat iktikaf. Yang ini uh, salah juga. Bila dah berniat iktikaf, maka tinggalkanlah telefon dan fokus kepada membuat amal ibadat. Okey, yang keempat, setiap yang beriman hendaklah memuliakan jiran tetangga mereka. Setiap yang beriman hendaklah memuliakan jiran tetangga mereka. Okey, yang ni betul. Okey, nombor lima, Ahmad selalu menyusahkan adiknya yang kurang upaya. Okey, ini ada ini perbuatan yang tidak beradab, maka uh, kat sini kita tulis salah. Okey, jawapan dia salah soalan seterusnya, isi tempat kosong dengan jawapan yang betul. So, kat sini, dia ada lima soalan yang menunjukkan ada tempat kosong yang perlu diisi. Kalau kita tengok kepada pilihan jawapan pula, ada enam. Maksudnya, ada satu jawapan yang kita tak perlu gunakan untuk menjawab soalan-soalan isi tempat kosong ni. Maksudnya, tinggalkan saja. Yang tak sesuai tu tinggalkan je. Jawab lima sahaja. Okey, antara pilihan jawapan yang dia bagi ialah dihormati, menghidangkan, kebersihan, rehat, Arab, Swissnya. Okey, nombor satu. Setelah menggunakan kipas dan lampu masjid, hendaklah ditutup Swissnya kembali. Okey, so bila macam ni, kita dah pengguna jawapan Swissnya ni, kita pun Aa, nak senang potonglah okey jawapan ni dah pakai. Okey seterusnya kita perlu menjaga tempat kosong sungai kita. Menjaga apa? Kebersihan. So kita pun tulis kat sini kebersihan. Okey kemudian yang ketiga orang dewasa akan rasa aa, tempat kosong jika kita menjaga adab. Okey orang dewasa akan rasa dihormati jika kita menjaga adab. Okey, kita tulis dihormati kat situ. Okey, seterusnya, Al-Quran diturunkan dalam bahasa. Ini ha, adab dengan Al-Quran lah ni. So, dia akan bagi tahu kita pasal uh, penurunan Al-Quran ni dalam bahasa apa. Jawapannya ialah, ada satu je bahasa dalam pilihan jawapan, Arab. Okey? Ha, memang Al-Quran diturunkan dalam bahasa Arab. Okey, kemudian isteri Ali ke 40 makanan kepada tetamu yang hadir ke rumah mereka. Isteri Ali menghidangkan makanan kepada tetamu yang hadir ke rumah mereka. So kita tulis perkataan menghidangkan pada tempat kosong tersebut. Okey, maksudnya kat sini menghidangkan kita guna rehat jelah. Ha, tak ada jawapan yang sesuai untuk perkataan rehat, maka kita tinggalkan saja. Jawab lima soalan ni je. Kemudian kita pindah ke soalan yang lain. Okey, soalan kali ini ialah uh, garis jawapan yang betul. Kita kena baca penyataan. Kemudian uh, kita kena pilih jawapan yang betul dan gariskan jawapan tersebut. Okey, nombor satu. Pergaduhan akan menyebabkan mesyuarat kacau bilau ataupun tenang damai. Pergaduhan dalam mesyuarat ha, akan membuatkan mesyuarat tu menjadi kacau bilau. Okey, pergaduhan akan menyebabkan mesyuarat kacau bilau. Okey. Yang kedua, Pak Abu mengeluh kerana anaknya beradab atau tidak beradab dengan orang tua. Bila mengeluh ni maksudnya Uh, kecewa atau pemarah Okay, Pak Abu mengeluh kerana anaknya tidak beradab dengan orang tua. Okay, nombor tiga, perbanyakkan berdoa atau berniaga untuk ibu bapa setiap lepas solat. Ha, setiap lepas solat, kita kena berdoa ataupun berniaga untuk ibu bapa kita. Kita kena berdoa. Okey, perbanyakkan berdoa untuk ibu bapa setiap lepas solat. Okey, yang keempat, jagalah tingkah laku ataupun duit ketika bersama dengan orang dewasa. Ha, jaga tingkah laku ke jaga duit ketika bersama dengan orang dewasa? Jaga tingkah laku, jaga adab sopan. Tingkah laku tu sama maksudlah dengan adab sopan ataupun jaga perangai. Okay, tingkah laku. Jagalah tingkah laku ketika bersama dengan orang dewasa. Okay, nombor lima. Semasa majlis kenduri diadakan, ramai musuh atau saudara mara yang hadir. Semasa majlis kenduri diadakan, ramai saudara mara yang hadir. Okay. Seterusnya, tulis perkataan beradab ataupun tidak beradab pada penyataan di bawah. Okey, kita baca satu penyataan ke satu penyataan yang lain. Setiap penyataan tu apabila kita baca kita kena tentukan mana penyataan yang baik ataupun penyataan yang benar ataupun penyataan yang positif kita tulis beradab. Kalau kita baca penyataan tu macam salah ataupun macam tidak beradab ataupun macam uh, negatif bermaksud yang buruk maka itu adalah tidak beradab maka kita tulis perkataan tidak beradab. Okey, ha, jangan tulis benda lain. Sebab arahan soalan dia tulis beradab atau tidak beradab saja. Okey, nombor satu, datang ke masjid dengan tujuan yang tidak baik. Ha, yang ini tidak beradab. So kita tulis tidak beradab. Yang kedua, menggunakan kemudahan masjid dengan berhemah. Okey, perbuatan ni adalah beradab. Kita tulis beradab. Kemudian, melangkah jemaah lain untuk ke ruang hadapan. Ha, ini adalah perbuatan yang tidak beradab juga. Nak pergi ke ruang hadapan, kalau ada masih kosong, minta laluan betul-betul. Jangan main langkah je. Nanti tersepak bahu, tersepak lutut, tersepak kepala orang lah. Apalah. Okay, itu perbuatan yang tidak beradab. Kemudian yang keempat, menjaga pandangan dan memberikan perhatian semasa belajar. Menjaga pandangan dan memberikan perhatian semasa belajar. Okey, ini adalah perbuatan yang beradab. Nombor lima, mengganggu orang lain beribadah. Mengganggu orang lain beribadah adalah perbuatan yang tidak beradab. Okey? seterusnya. Suaikan pernyataan di bawah dengan adab yang betul. Okey, suaikan pernyataan di bawah dengan adab yang betul. So, dalam lima pernyataan de, uh, nombor satu hingga lima tu, kita kena kena pilih sama ada ianya adalah adab menziarahi pesakit adapun, ataupun adab menziarahi kematian. Okey. Nombor satu, solat jenazah berjemaah. Ini adalah adab menziarahi kematian. Okey, kemudian yang kedua membawa buah tangan. Membawa buah tangan adalah adab menziarahi pesakit. Memberi kata-kata semangat. Memberi kata-kata semangat adalah adab menziarahi pesakit. Nombor empat, mendoakan si mati. Mendoakan si mati ialah adab menziarahi kematian. Kemudian yang kelima melawat pada masa yang telah ditetapkan. Ini adalah adab menziarahi pesakit ataupun aa, kalau ditetapkan ni adab aa, menziarahi pesakit yang berada di hospital lah. Ada masa yang telah ditetapkan. Kalau kita pergi masa lain mungkin pihak hospital tak akan bagi kita masuk. Okey, seterusnya tandakan right pada penyataan yang benar dan pangkah pada penyataan yang tidak benar. Okey, yang ini soalan right pangkah. Ha, jangan jawab uh, menulis dengan tidak beradab ataupun beradab ataupun awak nak tulis perkataan betul ataupun salah sebab dia kata tandakan. Okey, cuma kita tandakan right dan pangkah sahaja. Okey, nombor satu bergotong-royong dapat menjimatkan masa. Okey, pernyataan ni adalah positif. Ah ha, pernyataan yang benar, pernyataan yang baik, maka kita tanda tanda right. Allah suka dengan mereka yang sentiasa menjaga adab. Nombor dua, Allah suka dengan mereka yang sentiasa menjaga adab. Okey, baik ke buruk? Okey, baik. Kita tanda, tanda right. Okey, kemudian yang ketiga, Siti menjerit-jerit ketika menelpon kawannya. Yang ini tidak beradab. Okey, kesian kawan dia tu pekak telinga dengar. Okey, kemudian disiplin akan membentuk tingkah laku positif disiplin akan membentuk tingkah laku positif okey yang pernyataan ni adalah betul kita tanda right hubungan silaturahim tidak lagi menjadi kepentingan oh yang ni ah salah pernyataan ni kan so kita tanda pangkah Okey, baik. Seterusnya kita tengok kepada soalan pada bahagian D. Soalan bahagian D ini berbentuk subjektif yang tidak ada bantuan jawapan untuk awak. Dan awak jawablah mengikut kefahaman, hafalan ataupun apa yang awak rasa itu adalah jawapan yang tepat bagi setiap soalan dalam bahagian D. Okey, antara contohnya ialah Okey, arahan dia jawab semua soalan berikut. Antara contoh soalan dia, yang pertama tulis dua sikap baik kita terhadap orang dewasa. Okey, tulis dua sikap baik kita terhadap orang dewasa. Maksudnya, kat sini jawapan dia adalah adab ketika bersama dengan orang dewasa. Antara contoh jawapan yang kita boleh tulis ialah memberi salam apabila berjumpa dan yang kedua me memanggil orang dewasa dengan panggilan hormat. Okay, panggil, panggil orang dewasa, orang yang lebih dewasa daripada kita dengan panggilan yang hormat, sama ada abang, ke pak cik, ke panggil atuk ke uncle, ke, itu adalah panggilan panggilan yang baiklah dengan orang dewasa, mak cik, kakak, puan, okay? So banyak lagi pilihan jawapan yang awak boleh tulis kat sini sama ada nak awak nak tulis bersalaman ketika berjumpa uh, apa lagi tidak meninggikan suara okey ah uh, boleh kemudian yang kedua nyatakan dua faedah beradab dengan al-Quran apakah faedah beradab dengan al-Quran okey faedahnya ialah hidup diberkati yang kedua rasa tenang dan aman ataupun uh, uh, apa tu kegelisahan akan berjaya diubati ke okay tak kisah asalkan ianya adalah faedah beradab dengan al-Quran. Okey, kemudian yang uh, soalan yang ketiga okey dekat gambar tu dia ada seorang guru bersama murid-murid dia dia macam dia usap je kepala anak murid dia. Ha. Okey, tapi soalan dia apa? Tulis dua adab dengan guru. Okey, apakah adab dengan guru? Okey, yang pertama, sentiasa hormat kepada guru. Yang kedua, sentiasa mendoakan kesejahteraan guru. Ataupun, uh, bercakap dengan lemah-lembut dengan guru. Uh, ataupun, apa lagi eh? Uh, mendengar nasihat guru. Okey, macam-macam lah boleh tulis kan. So, bila nak jawab ni, untuk soalan yang yang apa tu subjektif ni, awak baca soalan, cuba awak uh, awak bayangkan situasi tu. Okey, kalau sekarang saya, di depan saya ada guru ataupun kita kan pernah jumpa cikgu hari-hari jumpa guru hari-hari apa adab yang sepatutnya kita lakukan dengan guru bila dia tanya adab mestilah perkara yang baik yang kita kena kena tulis dalam jawapan kita apa-apa sahaja perkara yang baik yang ada ada kaitan dengan dengan guru kita okey tapi janganlah ulang jangan ulang jawapan ha sentiasa hormat kepada guru Nombor dua, hendaklah hormat kepada guru. Tak boleh. tu soal jawapan yang berulang. Maksud yang sama. Okay? Ha, kalau jawab macam tu satu jawapan je lah diterima. Yang satu lagi tu dikira salah lah sebab awak ulang jawapan. Okay. Kemudian yang keempat, nyatakan dua akibat tidak beradab ketika belajar. Okay? Kalau kita tidak beradab ketika belajar, apa yang akan berlaku? Apa akibatnya? Okay. Antaranya ialah tidak memahami pelajaran. Yang kedua, tidak disukai oleh rakan ataupun kita boleh cakap juga kita boleh tulis juga kat situ mengganggu meng, mengganggu perhatian orang lain yang sedang belajar ataupun guru akan merasa tersinggung. akibat daripada kita tidak beradab ketika belajar. ataupun ah yang inilah susah ataupun tidak memahami pelajaran. Okey ataupun awak boleh tulis lagi apa? Mudah berputus asa untuk belajar. Okey, itu pun boleh juga. Itu antara akibat-akibat tidak beradab ketika ketika belajar. Okey, soalan yang kelima, nyatakan dua kelebihan mengamalkan adab ketika ziarah rakan. Atau apabila kita menziarahi rakan, apakah kelebihan sekiranya kita beradab? Okey, antaranya Nombor satu, dapat berkongsi maklumat dan pandangan. Okay. Contohnya, kita pergi jumpa kawan kita tu untuk bertanyakan dia tentang sesuatu permasalahan. So, dia pun akan jawab kepada kita dan memberi nasihat kepada kita. So, kita dapat kongsi maklumat dan pandangan dengan kawan. Okay. Yang kedua, dapat nasihat-menasihati sesama rakan. Okey, ha, dapat nasihat-menasihati sesama-sesama rakan. Okey, yang keenam. Tuliskan dua larangan yang perlu dielakkan ketika bersama saudara mara. Okey, bila kita pergi jumpa saudara mara kita, apa perkara yang perlu kita elakkan? Okey, antaranya ialah menyinggung perasaan saudara mara. Tak bolehlah kalau jumpa saudara, jumpa sepupu, jumpa pakcik ke kita asyik nak kutuk dia je. Tak boleh. Okey, itu menyinggung perasaan saudara mara. Okey, yang kedua. Bermasa muka. Dah lah lama tak jumpa. Bila dah jumpa sekali, buat masam je muka kan. So, benda tu akan menyebabkan orang tak selesa dengan kita. Apa hal dia ni. Okay. Ha, tu antara larangan-larangan yang perlu dielakkan ketika bersama saudara mara. Okay, baik. Sekadar itu sahaja apa yang kita boleh... Uh, kongsikan apa yang saya boleh kongsikan dalam video kali ini berkaitan dengan soalan-soalan uh, ataupun bentuk soalan dan cara menjawab soalan UPKK subjek adab. Okay? semoga kita jumpa lagi di video yang akan datang. Boleh share-sharekan kepada kawan-kawan yang lain supaya kita sama-sama dapat manfaat. Apa yang baik itu datangnya daripada Allah Subhanahuwataala dan yang kurang baik ataupun banyak tersasul, banyak tersalah cakap ke apakah, apa ke ataupun apa-apa saja kesalahan saya dalam video ni itu adalah kelemahan saya sendiri dan saya mohon maaf. Kita jumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.